Sebelum nonton, jangan lupa untuk subscribe dulu bosku. Subscribe apa cuma je. Mantap bosku. Enjoy the show. Hey guys, assalamualaikum. Welcome back to our YouTube channel KKN Siang Fishing, right? So, alhamdulillah, minta maaf kepada semua viewers KKN Siang Fishing sebab kita lama tak upload video sebabkan bulan 9 tu boleh dikatakan semua trip lah. Kita tak jalan langsung disebabkan cuaca yang tak mengizinkan lah. Jadi kebanyakannya trip kita postpone. So untuk kali ni alhamdulillah bulan 10, hari ni kalau tak silap saya 8 hari bulan 10 kita boleh on trip kan. So sekarang ni customer semua dah loading siap bang. Dia tengah duduk meeting kat atas untuk clear payment sebelum kita departure ke Tukum Perak lah. So macam biasa, trip kita ni kita akan jalan lebih kurang 2 jam ke 3 jam. Kita akan rehat di spot yang pertama lah, Unjam. Kita nak cari umpan hidup dan juga sebagainya, makan tengah hari semua. So sehari kita sampai, kita update. So hari kita buat sesi suai kenal dengan ahli-ahli trip no? Mereka daripada Kuala Selangor ada, Johor ada, Melaka, Hawa pun ada. Mantap guys. So yang mana baru menonton, jangan lupa like, share dengan komen serta jangan lupa subscribe sekali. Mantap guys. Stay tuned. Jom, let's go. Guys, ni ahli-ahli trik kita. Abang kita nama apa? Nama saya Ijam. Ijam. Abang kita? Rizal. Rizal. Jack. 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 Oh, masa ni. Abang kita? Opong. Opong. Abang kita? Nazrul. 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 Belakang. Abang Din lah. Dari Abang Din. Abang kita? Dari. Dari. Belakang adik? Garip, garip. Garip. Oh, ni nampak kita punya ni, player ni. Killer, killer. Ah, killer. Ah. Mantap. Semua kita ke Tukum Perak ah. Insya-Allah. Insya-Allah. Depol dah banyak kali ah ni postpone ni. Agak ada mana-mana tadi ba guys. Jauh ni, 2 tahun. Okey, baik. Jom. Bismillahirrahmanirrahim. Alright guys. So, alhamdulillah kita dah mulakan kita punya pelayaran kita. So sekarang ni kita sedang menyusuri Sungai Mobok lah. Kita akan keluar ke pintu Kuala di Tanjung Dawai. So, seperti mana yang dapat tuan-tuan dan puan-puan saksikan, kita ditemani dengan hutan-hutan bakau yang sangat cantik lah untuk dilihat di sebelah kanan dan juga sebelah kiri kita ni. So alhamdulillah, semoga kita dimurahkan lah rezeki hasil tangkapan setimpa dengan usaha dan juga selamat menepi dan balik dan digunakan cuaca yang baik-baik. InsyaAllah kita sentiasa berdoa dan meminta semoga diperkenankan dan juga selamat semuanya, insyaAllah. So guys, hari sampai di Unjam, kita update guys. Mantap dan terbaik. I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I'd like to be my... Lok dadar, guys. Makan tengah hari bersama cakutiao. Tak boleh sampai kat Unjam tadi. Lebih kurang 2.5 hari. Agak beralur sikit tu, kita tak jalan laju. Kita sampai alhamdulillah. Lepas tengah 20. Jadi kita sambung perjalanan lepas makan. Alright. Hey guys. So tadi kita dah rehat di Unjam. Kita makan tengah hari dan juga 20 agak kurang lah. Naikkan kurang. So kita teruskan perjalanan. Sekarang ni pukul 3.30. Kita teruskan perjalanan. Ingat kalau kata boleh berhenti sekejap, kita berhenti sekejap di Unjam tengah. Sebelum kita ke Tukum Perak untuk tambah lagi hasil apa anak umpan. Guys, mantap. Let's go. Kita sampai di Unjam yang kedua. Unjam Abang Lee nama dah. Oh, mantap. Peace, yo. Cakap Abang Lee. Peace, yo. Oh, peace, yo. Alam hidup, alam hidup, mana? Diorang kena cuba ni, rojak Abang Ali. Oh, ni belakang ni. Ha ni. Rojak Abang Ali diorang kena cuba. Ha ni depa nak try rojak. Macam mana ni? Sedap rojak. Oh, padu. Abang Ali rojak Abang Ali. Tengok live YouTube lah. Alhamdulillah boleh rasa live. Ha. Ada Tukum Perak pun tak jauh nampak ah. Tukum Perak belakang tu lah, tak jauh belakang tu. Ha, belakang Abang Aman Nadir tu. Bodoh. Ha. Banyak. Cina. Mantap. Padu. Mantap.
Oh, steady. Okay guys, so tadi kita berhenti di Unjang yang kedua. Alhamdulillah, ada umpan. So, dah siap lah. Kita berhenti setengah jam lah, tempat umpan. So, sekarang ni kita menuju ke Tukum Perak. Alhamdulillah, Tukum Perak pun dah nampak lah. Moga-moga ada manis-manis untuk sahabat kita daripada Kuala Selangor, Melakau dan juga Johor. InsyaAllah, kita try tengok. Mantap guys. Okay guys, alhamdulillah, kita selamat tiba di Tukun Perak. Tu depan daripada mulakan acara ringan-ringan popping dan juga acara ringan-ringan jigging di belakang. InsyaAllah, kita doakan yang terbaik untuk tim ni. Moga ada manis-manis buat mereka semua. Kita cuba. Alright. Strike yang pertama, strike kedua. Ha ni niat kau. Ku mana tak tahu buat video ni, kelang kabut. Dia, yeah, ni GT nampak kaya oi. Best tak dia makan? Kalau bagi makan kau makan tu. So, so, so. Makan lain, makan lain depan. Belanja bunyi pula. Bagi tekan tali ah, jangan kendur. Pandai mancing anak siapa ni? Anak belakang aku. Jauh lagi. Lepam tuan kayu. Jangan kena tali, pergi tegang. Dah, saya elok. Saya elok. Mantap, mantap, mantap. Padu, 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 mantap. Bagi dia timbul melayang sat lagi apa dia kan tu okey heret pergi esok 2 kilo 3 kilo. Alhamdulillah lesen nanti tip sikit pau boleh lesen dah. Best okey guys, so alhamdulillah kita dah settle anchor malam. So sekarang ni semua tengah dah settle lah, prepare betul baru turun dah ni. Awal ni pun rehat lama kat sebulan ni. Baru turun pula semua. Rehat jalan lagi. Beli potong aja. Yang tak boleh tak ada ni. Bus. Semua. Dan boleh rehat depa semua keletihan. Dia masih ingat ada strike tapi. Okey. Tengah balik kita ada buat apa? Bali. Ya. Bali dah buat apa? Bali nampak su ayam. Su ayam ah. Oh, mantap Bali. Oh, karot. Karot ke carrot? Carrot. mantap. Ini, sini. Oh, macam sini. Ha ini. Oh, ini le. Minum muka malam. Sup ayam harba Bali. Oh, acar buah. Dua baru ah. Mana? Bali Selangor. Bali Selangor ya. Sedap balik, okey, sedap balik. Okey, sedap. Habis dah. Habis dah. Senang. Ha. Kau masih patah. Mantik, kau masih patah. Ini paling jahat. Ini paling jahat ni. Makan, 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 makan. Abang kita sekerang lah sampai terduduk. Macam mana? Mantap. Mantap, mantap, mantap. Sila, sila, sila. Strike. Abang kita, nama apa mana? Opong, opong. Ha? Opong. Opong, opong. Ha, ha. Opong ayah gunting, ninja. From JB. Aha. From apa? From JB with love. Keluang, keluang, keluang. Keluang, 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 keluang. Menggunakan rod. Nah, dia betul. Kan? Kali pakai misi bangla, dia bangla. Hai, ingat nak? Ha? Lucu. MG, MG. Ha? MG. Eh, mudah nak eh. Alamak. Lucu. Oh, lucu. Tepat, tepat, tepat. Betul. Lucu, lucu. Kau ada putih. Apa bang? 80. Kain lagi ni, lucu. Sembak tak ngang ni kot. Oh, boleh, boleh, boleh. Yang penting karet nak. Ha? Yang penting karet nak. Kan, boleh. Karet. Mantap, baik. Kamu terus, strike pun dah. Bagaimana? Jauh ya, boleh? Jauh ya. Jauh ya, boleh? Jauh ya, boleh? Mantap, mantap, mantap. 35 meter. Oh, apa saya tak boleh lucing. Sekejap, kunci drag sikit. Haa, okey lah. Pasang-pasang, ini dah pasang. Slow sikit apa mesin lah. Power dah slow sikit.
Ha, dia dah. Ha. Oh, dia bergantai. Apa yang bawah dia? Ha? Apa-apa yang digunakan? Pan selah, selah. Selah? Selah kecil lah. Kecil? Dia tak mahu besar. Tengok besar ni, dia ni. Kecil lah, besar ni. Ha. Lagi petik karau sampai nampak lado. Kan? Angkat rod, ambil lado. Duh ya. Oh, cepat cepat cepat. Oh, cepat sangat, cepat sangat. Tak. Hmm. Ingat petik. Pap pap. Pap, ambil lado. Ambil pam boleh. Boleh. Kecut. Alhamdulillah. Oh, dah sudah. Kecut. Kecut. Baik kemang, baik kemang, baik kemang. Tunjuk. Ha, naik. Buat lagi nak pun. Ui, kena. Ui, angkat, angkat, angkat. Jangan tengah, jangan tengah. Tu, yo, mengai pun ni. Cepat. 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 Besar ni. Okey, ni tadi ikan batik strike ni. Orang betul, cepat. Okey. Akhirnya, take on strike. Take on strike, take on strike. Okey, guys. Makan, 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 makan. Oh. Tak ada orang nak terlalu buat video. Strike, guys. Mantap, guys. Okey, alhamdulillah. Strike lagi. Bottom, bottom, bottom. Mantap. Ho, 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 ho. Nekan-nekan nice. Air jeep pula kot. Ikan apa, ikan apa kak gerangannya. Mantap, mantap, mantap. Boleh. Nak makan apa ni yang ni? Dendam ah. Dendam. Tadi lucu ni betul. Wah, ini kali mesti dendam. Oh, wow, right. Wow, right. Ini kaki pacik bunga copraya oi. Ngam ikong. Aku pokok bagi kan dia. Bapak pergi sini tu. Ha, tadi dah pergi. Ha, okey. Wow. Angkut tu. Ya. Angkut. Wow. Apa pang kiri? Pang kiri. Ha, okey. Drag kalau boleh kunci-kunci sikit. Sikit lah. Banyak sikit. Oh. Tengok ni. Demi ikan. Kala, kala, menang kala. Mana buah? Bang, orang macam kan? Mam, bagi ramai dia. Kalau dia minta tutup ke ikan. Tutup, tutup. Tutup. Ha? Mana bang? Oh, tinggi kiri. Tinggi bang. Oh, dah, dah. Doktor, doktor, doktor tuna. Baik, pemain, pemain. Tuna, tuna. Bagi kembang, tangguh bagi kembang lah. Sekali je. Dah tunggu, tunggu ikan naik sekali tangguh, sekali sok kan? Bagi timbul, bagi timbul, bagi timbul ikan lah. Ikan bagi timbul sikit. Oh, tunang guys. Dah, tunang, doktor, doktor, gigi anjing. Up sikit kan? Oh, boh, tu lah. Ha, kena, kena, kena tadi lah. Okey, cut. Gigi anjing. Yang kedua. Ini orangnya. Mantap. Mantap, bosku. Okey, jom.
belakang ni belakang. Oh, pak kiri kiri belakang belakang. Cari dah. Ke belakang ke belakang, pak belakang. Okey, cut cut. Bang, kau tangguh bang. Jaga engine slow slow, relax relax relax. Bawa tenang, bawa tenang. Bagi timbul tak ada yang. Oh, betul. Bang, sekali botol tu angkat luar. Botol luar ke? Ha, sanggup ustaz. Saya boleh pelit dah ni. Tepat-tepat ambil ikan. Cuma jaga-jaga kipas, kipas bot dah. Ha, okey bang. Kita tengok. Ambil ikan, ambil ikan, ambil ikan tu. Okey, cun, naik. Alhamdulillah. Okey. Cun. Wan, duduk. Strike lagi. Patih lagi strike. Eh, kiri. Yang depan ni mancing ke tak mancing ke? Eh? Leno. Leno. Duduk dia. Oh, duduk dia. Jangan lawan yang cantik. Harap-harap MJ lah. Satu kali. Bakar potong-potong empat ni. Tak nak lah. Oh, MG, MG, MG. Alhamdulillah. MG, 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 MG. Tau kapu. Oh, borang, borang. Tunggu, tunggu. Patin tak, tak, tak. Bagi dah bawah. Okay. Gulung, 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 man. Halo, eh. Karapu, pu, pu. Kapu, kapu. Sikit. Okay, masuk. Up. Alhamdulillah. Cantik permainan. Mantap betul ha. Umpan safe ah. Boleh lagi tukang sok negara pun mantap. Cun. Steady. Oh, ada dekat nama. Pak Su, Pak Su. Pak Su ah. Steady Pak Su dengan Patih. Adik beradik. Ha, dah apa betul eh. Cantik air mineral saya betul besar. Ha, keren. Ha, ha, ha. Dua dia. Sabar sikit. Sabar sikit. Orang yang ketiga last. Ini dengar ikan yang lunch. Pembekal Yoko Yoko. Yoko Yoko makan tuan. Dia cakap apa ni? Okey, akhirnya. Am. Am. Abang Rizal terbangun, Am. Abang Rizal terbangun. Mantap. Ini dah ada ni. Dah boleh ni. Ah, guys, so sekarang ni pukul 1 lebih ke 2. Kita kena borong kayu. Borong buat pokok makan malam-malam. Pagi ya ke malam? Pagi dah ni. Tengok buku eh. Ayolah, kita bawa buah. Makan dengan snack ni. Assalamualaikum, selamat pagi guys. Hari kedua di Tukun Perak. Hari kedua di Tukun Perak. Alhamdulillah. Malam ni cuaca sangat-sangat terbaik lah. Cuma pagi ni dah hujan kenyal-kenyal sikit. So kita pun baru sudah mandi. Kawan-kawan semua tengah duk prepare. Siap-siap. Bagi handsome-handsome, bagi wangi-wangi. Nak pergi memikat CGT Kerbau Tukun Perak, insyaAllah. Depan sana abang kita tengah duk buat sisi memujuk.
Di belakang tu dia pun tengah duk meniman dah. Dan kita punya Abang Lee kesayangan ramai ni. Sudah Abang Lee kita menu ya. Apa pagi ni Abang Lee? Bihun goreng tom yam. Bihun goreng tom yam. Hai. Lauk macam-macam dah. Daging. So apa udang? Ni udang semua dah. Berapa tahun tak silap? 16 tahun dah. 16 tahun tak silap hamba dengar tu. 16 tahun tak silap. Malam tengok dia hilang habis mana tau. Dia duduk depan, duduk kopi tu. Kau duduk kau bintang. Ni nak main popin depan. Aduh, insyaAllah siap siap semua. Kita keluar mencuba nasi pagi ni insyaAllah. Alright guys, stay tuned. Okay guys, so alhamdulillah kita dah selesai kat show. Sekarang ni kita nak mulakan aktiviti hari kedua. Sebelah pagi, sesi pagi. Apa nama, popin dan jigging secara drifting. InsyaAllah kita try tengok. Itu dari segi overall semalam ni kita gasak tongkoi lah. Ikan bottom ni makan lah juga. Rapu orang tersik buat tepi dia tak pernah galak. Sebabkan arus ni dia jalan terlembut sangat. Dia macam tak pernah jalan. Macam tongkoi tu pun dia makan tayang ayak. Jalan waktu yang surut tu. Tapi kat subuh tu dia ayak jadi mati. Kan? Mungkin sebabkan dia arus tu berlindung dengan pulau. Jadi dia jadi arus perlahan lah. Tapi tak apa, walau bagaimanapun alhamdulillah ada juga hasil. So ni kita nak mulakan hari baru, hari kedua dengan semangat yang baru insyaAllah. Jom kita tengok apa yang ada. Let's go. Okay, strike. GT. Betul-betul, banyak orang tak GT. Team Daiwa kan. Mantap. Tukang sok nenggeras, standby. Mantap. Young man. Tapi macam kecil je. Hai, okey lah. Sasas malam, sasas malam. 5 kilo. Set ni sedap lah, Yan. Set, panggil set tiba lelat. Set patah pinggang. Sogok. Serok ni. Sogok. Abang bagi dia timbul, sekejap bagi dia melayang, abang sok. Ini dia dapat naik ni? Tu, naik buih tu. Serender dia. Mantap. Tali boleh sangkut ni? Tali. Tak ada apa-apa, hulu. Patih, jangan sabut tap, Patih. Ni kalau. Masuk. Alhamdulillah. Oh, kau kamu begitu. Tuh. Senang-senang. KKM mantap. Best tak? Alhamdulillah best. Best lah. Okay. Cuma tu nak buat lagi tak? Alhamdulillah. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, mantap. Guys, strike lagi guys. Baik lah. Agak kurang strike ya. Kamu kan? Betul. Ikan tak pun nak galak. Ikan hari ni manja-manja. Segan-segan. Segan-segan. Tapi memang kita pandai mancing. Pandai memujuk. Dia lagi depan dia. Angah bernama badan 091. Saya dah mulai. Sama. GT. Tak GT, airbag ataupun sagai. Lembut lah. Tangan jangan tam lah, tumbuk je. Derek je dia tumbuk. Nampak tangan tu. Tangan dia nak tok dekat tali tu. Nampak dah bayang. Kalau biru-biru. GT je tu. Biru. Pandai lah. Pandai pikat ni. Pandai memuji lagi. Ngambuk rock mic ke belakang. Bentuk abang kita nak sup. Tukang sok negara standby. Mantap. Tapi ingat gaya ni dia nak makan jenis yoyo. Dia makan. Alhamdulillah. Mantap. Alhamdulillah. Mantap. Dia apa? Nama badan 092. India orangnya. Sedap. Alhamdulillah. Reset 3 tahun ni. Okey. Terus. Rajin usaha ada habuan. Umbut susu naik GT yok ni. Lihat cara permainan beliau ni. Pakai Stradic ya tuan-tuan. Si Stradic 3000. XG. Road XPU. Road XPU ya. Set mengai tuah ya. Yang dah takut nak kena beli mesin main tepa abang noh. Main dulu lawan tak. Ayan so slow. Kawalan baik daripada Opong. Player Kailong. Mantap, KKM mantap. Oh, steady.
Amboi. Hari ni dah kurang sikit makan sebab kan keadaan langit agak mendung. Oh, matahari pun baru-baru orang kata nak keluarkan cahaya matahari dah. Oh. Dia makan lantai tu, abang. Makan bawah. Betul-betul njut-njut balas selalu. Oh, nyam sui. Sedap tangan ah, rok lembut pula, jenuh layan. Tak payah pergi gym. Tak payah pergi gym. Gym. Cukup. Hai KKN pergi 3 hari 2 malam. Cukup. Oh. Exercise. Oh. Apa nama yang tadi yang ada yoko-yoko tu? Apa nama? Apa nama? Am. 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 Opong nak minta yoko-yoko eh. Susu bong, kena bagi naik bong. Bayang pun belum nampak lagi. Nak minta yoko-yoko lah, nak minta rokok lah semua ada. Saya tengok naik dulu lah. Bagi naik dulu, nampak dah. Nampak dah, nampak dah. Saya baik, saya baik. Nampak dah. Bong bawa pergi, pergi ni. Angah sok. Tinggi banget tekali. Jangan tengah tinggi sangat rok, kena sikit. Kau sikit. Batu dia dua. Oh, sikit dekat sikit tu. Pam-pam sikit. Bagi dia timbul tayang. Tengah angah sok. Angah buka kepala kau. Angkat sikit ke po? Ha, po. Pola. Alhamdulillah. Teh dia po, give me five, brother. Lesson. Nombor badan 092. Mantap. Ni GT angah yang kedua ke? Kedua rasanya. Kedua, tahniah ha. Mantap. Sai. Sedap-sedap makan. Ni, tu ni bonek cekok oi. Alright. Okay, ngah. Ini po punya GT, guys. Oh, tahniah dia ucapkan. Esen KKN power. Oh, dah bagi berikan kot melintang. Tengok, kawan-kawan nak tengok dalam video. Tengok, sakit. Ha, tu apa ucapan untuk orang rumah yang bagi pergi mancing? Minta lesen lagi sekali. Berdosa. Berdosa. Mantap. Terima kasih sudah menonton video ini. Jangan lupa untuk klik butang subscribe, like, comment and share bosku. Mantap. See you in my next video.